Ta? Ta? Yeah, ta, mag hidang. Huwag ka tawag sa ta. Ay, apa na? Eh, si Bio. Bio Paulin. Bio, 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 Bio. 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 May latak gitu, Bio. Bio. Bio, latak. Masuk, Bio, masuk. Bio. Bio Paulin, anu bat anu. Kucir, oi. Kucir. Dia masukkan dia. Dia beri jajan. Bisa. Ya apa dulu tuh? Hah? Balik mah. Kita orang ngikutin dia. Orang luka. Orang naon, Pak? Orang Kamerun asal nama. Kamerun teh naon? Orang luar negeri ngan jadi orang Indonesia. Nanya? Nanya. Tambahan waktu 2 menit. Wow.